Apakah teras kami dalam membina kepercayaan? Kami memberikan komitmen yang teguh demi kualiti. Kami menitikberatkan standard piawaian halal. Kami mengutamakan kepuasan para pengguna. Inilah janji halal kami. Di Nestle Malaysia, ketenteraman minda anda adalah keutamaan kami. Kami bekerjasama dengan Badan Pensijilan Halal di seluruh dunia untuk memastikan produk kami dijamin 100% halal. Membina kepercayaan di setiap peringkat rantaian bekalan makanan kami. Kami juga bertekad agar terus sentiasa membekalkan makanan dan minuman berkhasiat, selamat dengan kualiti yang terunggul dan selaras dengan piawaian kebersihan yang merupakan asas pensijilan halal. Janji halal kami diterapkan di seluruh operasi dan rantaian bekalan makanan kami. Ini adalah kekuatan kami dan merupakan elemen penting dalam dasar Nestle Malaysia. Bermula dari pemerolehan bahan mentah, kami sentiasa menerapkan ketelusan di setiap peringkat perjalanan. Kami menjalinkan hubungan yang erat dengan para petani dan pembekal dan bekerjasama rapat dengan syarikat-syarikat pengangkutan tempatan untuk menjamin hanya produk halal terbaik dibekalkan ke seluruh Malaysia dan lebih 50 negara di pelosok dunia. Ketelitian kami terhadap aspek kualiti, keselamatan makanan dan pematuhan halal membolehkan Nestle kekal menjadi sebahagian daripada kehidupan berjuta-juta insan setiap hari. Hari ini, Nestle Malaysia menjadi pusat kecemerlangan halal Nestle dan merupakan pengeluar halal terbesar dalam dunia Nestle. Seikhlas hati daripada kami untuk anda dan seluruh keluarga tersayang. Nestle akan terus menjanjikan hanya makanan dan minuman patuh syariah yang bermutu tinggi dan terbaik. Inilah janji halal kami.